Okay, this one fine. Go, go, go. Basic ke wey? Aku basic lah bongok. Mana ada? Basic. Oh ya, pronya. Ah, mati. Wey, apa tu OP tu? Mana ada api bongok? Aku nampak fire wave. Eh, pen hammer. Bang, tak kena, tak kena. Oh, tu. Aku nak basic. Jom no, lah. Oh, lepas ni, OP lah. Mak aku tak bagi. Kau tengok rekod eh? Ah. Saya budak baik. Saya mengaku saya budak baik. Yo. Tak ada bulu belakang ni. No scope tu, aku tak tahulah. I got the jubah hin, yeah. Ah. Takai je. Ya, ada MP MTS tu apa apa bahasa masalah dia? Kena account. Ya, apa minta. Asal aku switch tak keluar. Bisa ke? Aku tekan-tekan tak keluar. Ha, tu sebab start. Mouse kau gelong. Tahu tak? Tahu tak bonok? Eh bonok nak bonok. Wuh. Nak pergi belakang bagi tahu. Apa lagi tahu musuh ni? Oh iya ke? Tak tahu pula aku. Kau bagi tahu eh? Ha, bagi tahu. Takkan kau. Bohong. Aku nak sniper. Uber up. Oh, tak kena. Waduh, what the fuck? Kau buang je. What the fuck, gentleman? Hey, nak masuk YouTube tak? Hey, kau tengah rakam ke? Ya. Masuk. Alah malu. Alah please, MSA ke? Alah malu lah. Yang lagi. Alah malu, kita malu. Wey, tak mati apa cerita ni? Yubi, lagu ni. Ya, yubi. Ah, jauh tu lah. Jauh satu. Wah. Roma. Impossible. Aduh, banyak babi kau. Ni lah nak jauh ni. Okay je. I got that. Yeah. Yeah. MTS ni cik pasal lah. Tak layan dah lah bunga. Memang tak layan ni. Tu ada yang ETS bagus. Apa? Tak apa. Mehek kan. Tak kena, tak kena. Letaklah 10 kill. Aduh, lama eh. Apa malas nak main lama-lama? Nah, Pak. Wah, so bro. Eh, kita tak kira atas tau. Kira markah kita tau. Nasib lah aku diri. Tangan. Nega. Nega. Eh, nanti bagi email dengan pas. Tuat tau. Apa? Yang clan-nya tu lah channel. Okay, bos. Lah, cek email dia ni. Eh, jangan, kau tengah rakam. Eh, mana mila aku? Oh, dah. Tak terima. Eh, tak mati, bangang. Nyawa ketiga, nyawa ketiga. Kalau kau sembik tadi, tapi tak kena. Kau ngelak, takkan.
Está aquí, está aquí. Okay, what the fuck? What the fuck? No, sal. Tranquilo. ¿Por qué no? No, pues no, a la que me yo pedí. Ya, corrí. Ya, boca, guapo. 100. Imposible. Oh, 100. Aku tak pakai machine gun. Mati. Yo bro. Yo bro. Salahnya. Oh, no ammo habis aku. Ah, ah. Aduh. Wei. Oh, mati. Lewati je. Balik mati. Upload, upload, upload. Apa? Map ni memang lah. Ya. Yes, tempat lagi. Bangga. Upload. Yeah. I win. Yay. Okay, bye.